daging dendeng. Apa? Daging dendeng. Daging dendeng. Sakit tenya. Benda. Daging dendeng. Tak detail. Daging dendeng. Dodol. Nasi kata. Tasik negara. Tasik Cini. Apa? Nasi kandar. Tasik ke Kelantan. Nasi kandar. Tasik kentang. Apa ni? Nasi kandar. Nasi tetel. Asam. Asam pedas tetel. Nasi kandar. Nasi kandar. Bahulu. Bahulu. Kacang potong. Cincang potong. Apa? Ah ni apa? Ah rojak potong. Kacang botol. Ah kacang botol. Kacang potong. Kacang potong botol. Kacang botol. Kuih cemek molek. Apa ni? Apa? Kuih cemek molek. Kuih sempe pulit. Kuih cemek molek. Cemek molek. Kuih sempit. Kuih cemek molek. Kuih cemek molek. Kau kenakan aku ya? Ha? Ha? Lobster goreng lah. Apa lah? Nasi kandar lah. Lepat ubi. Lepat ubi. Alamak, bau pula. Cikodok. Apa saya nak jawab? Ha? Cikodok. Cikodok. Ikan bakar. Ikan bakar. Eh, bapak. Eh, kak. Kak selurkan ke? Tak. Oh. Eh, boleh jawab pula. Kari daging. Kari daging. Nasi hujan panas. Nasi hujan panas. Ya! Apa ni? Apa ni? Ini tak adil loh. Apa nasi hujan panas pun ada. Alah.